Ini berasal daripada Assalamualaikum dan hello. Perasan tak kalau kita pergi ke zoo ke, pameran haiwan ke, antara binatang yang menarik perhatian kita untuk bergambar adalah ular yang besar. Kenapa ular yang besar? Sebab kalau yang kecil tak nampaklah dalam gambar. Jom ikuti saya, kita belajar pasal ular ni. Burmese Python dalam bahasa Melayu adalah Ular Sawa Burma. Mereka ini berasal daripada Asia Tenggara seperti Laos, Vietnam, Thailand, Cambodia. Burmese Python adalah antara spesies ular yang terbesar di dunia. Sebelum korang berniat untuk membela ular sawa Burma, korang kena tahu bahawa menyimpan ular sawa Burma memerlukan lesen daripada Jabatan Perkhidmatan. Burmese Python adalah spesies oviparous yang bermaksud mereka bertelur. Tahukah anda? Terdapat ular yang melahirkan dan bukan bertelur, iaitu anaconda dan boa constrictor. Mereka ini dipanggil sebagai viviparous. Ular sawa Burma boleh melahirkan 30 hingga 60 biji telur sekaligus. Dan Burmese Python ni bukanlah ular yang berbisa. Mereka suka serang hendap dan menunggu mangsanya datang ke arahnya, kemudian membelit mangsa hingga lemas dan mati. Ular mempunyai rahang yang sangat fleksibel kerana mereka tidak mempunyai dagu. Sebab itulah mereka boleh telan macam tu je haiwan-haiwan lain. Burmese Python adalah ular yang sangat sukakan air dan sangat pandai berenang. Mereka ini boleh dijumpai di kawasan rumput dan lalang. Ada juga di atas pokok. Burmese Python adalah spesies ular yang sangat besar. Mereka boleh mencapai 5 meter dan ada rekod yang menyatakan mereka boleh mencapai 5.74 meter. Panjang tak? Berat mereka pula boleh mencapai seberat 70 kilogram. Boleh bayang tak besar mana? Disebabkan mereka boleh menjadi sangat besar, mereka memerlukan ruang yang sangat luas. Ada sesetengah pemilik yang tidak bertanggungjawab melepaskan mereka ke habitat liar kerana tidak mampu menyediakan tempat. Ular ini tidak sesuai untuk beginners, tidak seperti saudaranya ball python, kerana ular ini boleh menjadi sangat besar. Jika ular ni telah mencapai saiz gergasi, dinasihatkan sekurang-kurangnya 2 orang untuk mengendalikan ular ini. Ingat, sejinak-jinak ular ini, dia tetap adalah seekor pemangsa. Tahukah anda, di Florida, Burmese Python dilepaskan secara sengaja sehingga menyebabkan kerosakan ekosistem mereka. Jadi, saya harap pemilik Burmese Python di Malaysia tidak melepaskan Burmese Python mereka di habitat liar. Wow. Kenapa? Pakai table ya? Terdapat banyak mutasi Burmese Python. Ini adalah hypo, ada normal, ada lucy, ada granate, ada pearl dan sebagainya. Macam mana mutasi ni terjadi? Macam mana warna ni campur warna ni boleh dapat warna ni? Itu saya akan terangkan di video lain. Aduh, tengok ni dia pergi kat sini pula. Weh, ketatnya. Okey, kita masuk bahagian harga pula, antara topik yang ramai orang nak tahu. Tapi sebelum kita mula, korang kena tahu harga sangatlah subjektif, bergantung pada variasi, umur dan jantina. Harga seekor Burmese Python normal
adalah RM450. Manakala harga untuk Burmese Python hypo adalah RM650. Bagi albino Burmese Python pula adalah RM750. Jika ingin membeli Burmese Python, pastikan pembelian disertakan dengan microchip dan resit lesen. Resit lesen perlulah dihantar ke pejabat penghilitan dalam masa 2 minggu untuk proses lesen menyimpan. Ramai orang yang salah faham tentang resit lesen. Ramai orang ingat resit lesen adalah lesen rasmi untuk menyimpan. Tidak ya. Resit lesen adalah bukti korang membeli haiwan atau ular yang memerlukan lesen dengan peniaga yang berdaftar dengan Jabatan Penghilitan. Dengan resit lesen itu sahaja korang boleh mendapat lesen menyimpan. Itu saja untuk topik kali ini. Jangan lupa like dan subscribe ya. Bye.